Dun. Camp depan. Ha, POV. tak drive hari ni, shooting je. Okey. Ya, siapa yang bersihkan sampah? Ha? Siapa yang bersihkan sampah tadi? Oh, cleaner tu. Oh, ada cleaner lah, bukan in bukan 1 hour clean. Tapi come on man, this is Malaysia, you know, like. Ya, dia ingat aku dah bayar mahal, ada cleaner basuhkan. That's the mentality. It's not the organizer, it's not SIC. It's just mentality. Civic mindedness tu tak ada tau. Itulah dia. Very sad lah kan? Malaysia clean lah bro. Tak kisah kat sini ke, kampung kau ke, rumah kau ke. Itulah. We are all responsible. Takkan tak ada tong sampah nak buang kat situ kan? Kalau tak ada pun simpan lah. Itu dia message dari Adrian. The fact that it's here, ada kau lepak dalam kereta kau tang. And the worst part, dia hurt mentality. Nampak member kau buang kuat. Itu lah tak payah kan? Okay. It's disappointing lah bro. Very sad to see. Yelah, very sad lah. What's wrong with our mentality? Society lah. Really. Okay. Dengar briefing. Okay.